Mama, Nongtrei sudah ni. Boleh Nongtrei, macam ni. Ini fi pasar yang niat yang kling jing kling, sah pengkana. Dia boleh. Bukan suka kam. Hilir tipiat yang ah. Mama memang suka thok day. Nganatat keren nak bajai jaya me. Labi angan keren tough nak mentah. Oh no. Me ay tang sih pading kai ini kikam pat cibun, boleh. Hoi, tang habatit kuai bat biri lalut. Hey, me wan ay me pat. Yang me tengah kam kau ni re. Me wan hi. Kataru me deng pat pisah nengah. Kau kemran. Udi, Faiz, ale ale. Kum nama long di. None of your business. Show nalin ti jonga. Oh, Faiz lah dom. Nasional gitu ki arngut ki Nongtrei jomai kila EM eh. Beli lima bahasa iu ko. Kum DM keterong jomai. Boh. Dom eh wat dom. Shukran kairu. Bu bela no ini me. Sewe marshishi hajari wei. Ne, me kum noli. Doh. Tang bas ngap sini. Kikam tak mahap teri hili.